Indah istirahat bang. Banyak fan abang lah. Ikut bang fan kau. Ikut bang. Tidak ya. Jadi ada nyok. Kalau di sekolah tak kenal lah, tapi cuba lah kau di Bandung. Kamu tahu lah. Ni aku mahu dari kata kau yang kadang boleh lihat kena. Aku lah. Tunggu dah lo, tunggu dah. Tu baru bang. Tu baru. Pulau melok lampu sebentar. Mau melok lampu. Iyo ni mana? Pak ada paru ni cerita wah. Wih, capek tu pulang aje lah. Yeah. Melok lampu. Baca ni apa? Kembali lagi. Kembali ke lintasan. Stoker ganteng ah. Masuk dah. Thank you.
Hey.